Wanita maut ditikam di Sibujaya, SIBU. Mangsa kestikam di Sibujaya petang semalam dilaporkan telah meninggal dunia malam tadi. Kejadian berlaku pada jam 4 petang semalam, apabila mangsa berusia 24 tahun terdahulu dijumpai terbaring sambil berlumuran darah di kawasan kaki lima kedai oleh orang awam. Semasa dijumpai, mangsa yang bekerja sebagai pembantu kedai berada dalam keadaan separuh sedar sambil memegang bahagian perutnya yang cedera parah dipercaya ditikam dengan objek tajam. Bagaimanapun, mangsa dilaporkan meninggal dunia semasa menerima rawatan di Hospital Sibu pada jam 11:30 malam tadi. Dan lebih pilu, mangsa meninggalkan anak yang masih kecil. Kas kini disiasat di bawah Section 302 Kanun Keseksaan atas kesalahan membunuh. Salam taksiah. Suspek kes bunuh tikam 9 kali sudah diberkas, Ketua Polis IP di Sibu.